Okay, kita nak ke sana. Dan uh, bersama dengan kami pada hari ini. Terima kasih untuk cerita pagi yang kita kongsikan pada pagi tadi itu Perak Pusat Pemulihan Orang Kurang Upaya ataupun Kelainan Upaya bersama dengan saudara Fami. Dan seterusnya kita nak bercakap berkenaan meremajakan sektor agro makanan. Jadi untuk bercakap lebih lanjut tentang perkara ini saya mahu bersati untuk kita memperkenalkan dan saya bersama dengan berbagai Datuk Dr. Muhammad Hanif Hassan Siti Usaha Bahagian Industri Makanan dan Asas Tani Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM. Assalamualaikum, selamat pagi Datuk. Apa khabar? Assalamualaikum. Alhamdulillah Datuk. Terima kasih okay. kerana bersama dengan kami uh, yang berbagai datuk, kita nak fokus kepada meremajakan sektor um, agro makanan ya. Jadi bagaimana pada pandangan uh, Kementerian kita boleh meremajakan sektor agro makanan ini, datuk? Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat assalamualaikum pagi. Assalamualaikum. Salam, salam badani. Uh, isu meremajakan uh, agro pertanian ini ekgro makanan uh, yeah. dalam uh, dalam Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan ini hmm. adalah satu isu yang uh, agak kritikal dan juga isu ini boleh jadi satu isu menaik. Ya. Yeah. Kerana kita dapati menurut rekod uh, 45% daripada petani ini adalah terdiri daripada berumur 60 tahun dan ke atas. Ya. Yeah dan 32% ni antara umur 46 dan 59 tahun hmm. dan 22% antara 15 ke 45 tahun. Baik. Dan 15 ke 45 tahun nilah adalah satu uh, kumpulan sasaran yang agak besar hmm. yang perlu kita berikan dia pendedahan kepada uh, sektor industri uh, asas tani dan juga agrobase. Baik. Dan uh, mereka yang telah berusia ni yang kuat aging ni Uh, perlu kita membuat satu uh, apa nama tu apa nama support base daripada orang muda ini yeah. supaya dia tidak meninggalkan pertanian ini sebagai satu penegahan. Ya, yeah. okay. jadi untuk kita meneruskan legasi dan juga meneruskan kesinambungan ya, bukan hanya kepada golongan yang sudah berusia, yeah. tapi diteruskan kepada generasi generasi peneraju dan pelapis. Uh, yang berbagai rata. Uh, mungkin kita juga nak mengetahui tentang program-program yang dianjurkan di bawah Kementerian yang mana dikhususkan untuk golongan belia ini seperti mana yang disebutkan oleh Yang Berbahagi Datuk tadi. Okey, uh, bagi masuk uh, yeah. uh, golongan muda ni sebenarnya kita di Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan ni ada menyediakan bantuan-bantuan uh, seperti geran, bantuan-bantuan yeah. uh, uh, bimbingan, usahawan bimbingan dan bantuan-bantuan berkaitan dengan skill dan kemahiran. Aa, bagi tahu bagi masuk program agro agro pun muda ni yeah. kita bukan sekadar memberi kursus latihan jangka pendek dan himat pelanggan kita juga memberikan bantuan geran ya. Eh. Itu daripada sejak tahun 2024 lagi, kita ada dua jenis geran iaitu uh, scale up geran lebih kurang dalam RM30,000 yeah. dan uh, dan juga uh, startup, sorry um, saya minta maaf, startup geran itu RM30,000 dan scale yeah. up geran itu RM50,000 yeah. dan geran-geran ini uh, sangat membantu kepada yeah. agar penduduk muda ini yeah. untuk memulakan perniagaan yang sangat berkait dengan agrobase. Baik. Dan dia amat membantu untuk memperkembangkan dan menambahkan menaikkan minat dan bakat dia dalam bidang pertanian. Hmm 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 hmm. Ya selain daripada geran yang diberikan itu, apa lagi program-program yang yang ditujukan dan juga dianjurkan untuk golongan belia. Okey, selain pada itu kita juga ada apa nama tu menggalakkan agropreneur muda ni ataupun uh, apa ni pengusaha-pengusaha muda ni uh, untuk bergiat uh, dalam yang kita katakan sebagai uh, gig business eh Baik. iaitu uh, kita rasakan gig business ni sekarang adalah satu demand yang sangat tinggi ya yeah. which uh, kalau kita melihat bisnes ni adalah terlalu linear. Hmm. Linear ni kita perlukan uh, outlet, kita perlukan uh, tempat untuk kita uh, memasak dan sebagainya. Yeah. Tapi ini adalah satu bisnes di mana dia tidak perlukan majikan dan dan sebagainya hmm. yang kita sebut dia sebagai unlinear business iaitu right. gig ni melalui uh, e-dagang misalnya, hmm. melalui online yang mana kita tahu ianya sekarang ini menjadi satu minat dan yeah. permintaan yang tinggi kepada Anak-anak uh, muda sekarang. Hmm, hmm, hmm. Ya, jadi <coughs> itu adalah peluang yang perlu direbut ya, ya. oleh anak-anak muda dan juga golongan belia ni dalam memastikan agar um, peluang ini tidak disisihkan ataupun dibazirkan sebegitu saja. Uh, selain daripada itu, kita juga ingin mengetahui uh, mungkin ada perancangan yang dispesifikasikan oleh pihak Kementerian menjelang rancangan Malaysia ke-13 yang diumumkan baru-baru ini, Dato Ya. Yeah. Uh, sebenarnya antara fokus kita, yeah. kalau kita melihat pertanian ini dulu adalah satu uh, benda yang sangat dikaitkan dengan uh, yang konvensional yang primitif Ataupun kita sebut sebagai 3D, the uh, T Dangerous hmm. and also Difficult. Yeah. Jadi uh, kerajaan melalui uh, bajet baru ini dan meluluskan lebih kurang dalam uh, 68 bilion yeah. dan bagi maksud untuk kita menggalakkan pelibatan orang-orang muda ini hmm. uh, kita telah memperkenalkan, kita panggil sebagai uh, apa nama tu Geran Next Gen. Eh? Yeah. Uh, Geran Next Gen ini maknanya kita nak uh, meningkatkan lagi hmm. uh, pelibatan orang-orang muda ini ...melalui program-program pertandingan dengan secara lebih agresif. Baik. Melalui uh, usahawan bimbingan, melalui skill, melalui uh, pem pembelian barangan ataupun equipment hmm. dan juga termasuk juga melibatkan mereka ni untuk menghadiri kepada Expo International di luar negara yeah. melalui apa nama tu anjuran-anjuran dengan izin lah, daripada Madrid dan sebagainya hmm. sebagaimana yang berlaku baru ini melalui uh, program di China yeah. uh, International Import Expo di Shanghai eh, hmm. yang mana kita telah membawa uh, apa tu agro pendaga penuh muda kita ni termasuk produk-produknya yeah. melalui uh, agensi kita di bawah farma dan peladang dan sebagainya untuk kita pamerkan pada masa yang hmm. sama untuk kita mendapat market untuk okay. kita pasarkan barang-barang kita ke luar negara melalui program yang penuh muda ini. Ya, uh, kumpulan sasarnya untuk ini ialah uh, dia antara umur daripada uh, saya, macam saya kata tadi 18 ke 45 tahun hmm. dan kita melihat dari segi apa uh, produk yang dapat dihasilkan tu dan apa sebenarnya yang perlu dia uh, dia beri untuk keperluan dan kehendak pelanggan. Hmm. Uh, jadi sekarang ini, kalau kita lihat sendiri uh, Pertanian itu adalah satu perniagaan yeah. yang mana kalau kita melihat itu sebagai contoh kalau kelapa itu hmm. hanyalah untuk menghasilkan santan kelapa <laughs> tapi sebenarnya kelapa itu dari segi agrobase dia, dia boleh menghasilkan dodol, nasi lemak, biskut-biskut yeah. kelapa dan yang ini yang perlu kita yang perlu kita perlu, perlu per -per -per perbanyakan supaya yeah. market kita itu sentiasa konsisten dan mendapat permintaan yang tinggi. Hmm. Ya, yeah, maknanya hmm. bukan sahaja produk hiliran tetapi end product itu juga yeah, betul. diberikan keutamaan oleh pihak kementerian dalam menjadikan inovasi dan kreativiti itu diterjemahkan. Um, ya, yes, seketika nanti kita akan bersama ya dengan Shu di uh, ruangan foyer untuk kita melihat ke, apakah antara ruai yang disediakan dalam jualan agro madani yang juga turut um, dibawa dan juga dikongsikan uh, oleh pihak kementerian bersama dengan kami di Angkasa Puri Kota Media pada pagi ini. Ini kita bawakan gambaran awal. Kalau boleh bantu saya kita lihat apa sebenarnya gambaran yang sedang um, uh, di paparkan dan juga dikongsikan ada jualan-jualan agro madani ya bahan-bahan uh, basah ya barang-barang basah itu dia ikan merah uh, seko dua puluh ringgit jadi mungkin ramai warga jabatan penyiaran Malaysia siakap ya uh, seekor sepuluh ringgit juga harga yang kompetitif dan udang dan juga sotong ya okey cukup-cukuplah itu ya benda beg ya nanti saya juga nanti berfikir nak masak apa pula balik nanti ha sebab dah tengok jualan <gulangan> barang-barang basah ni <gulangan> tapi ada dah, dah dah mula ramai yang datang untuk memeriahkan dan juga kita ucapkan terima kasih kepada pihak <gif> kementerian penerbit saya pun dah ketawa di dalam tu tadi. <gif> Sebab itulah dia keunikan jualan agro madani ini kita kongsikan anda dengan harga yang kompetitif. Jadi kembali kepada yang berbahagia Datuk. <gif> apa cabaran utama yang mungkin uh, Datuk boleh kongsikan dalam menghadapi um, ataupun um, kita nak meremajakan sektor makanan di bawah uh, Kementerian ini? Ada beberapa sebenarnya cabaran utama kita hmm. sekarang ini uh, dalam isu-isu uh, berkaitan dengan agro pertanian ini. Yang pertama saya melihat dari segi uh, isu berkaitan dengan production dan juga marketing. Yeah. Yang mana kedua-dua ini perlu ditakani secara adil di mana kalau kita memberi bantuan dari segi pengeluaran hmm. kita juga perlu juga memberi bantuan dari segi untuk memasarkan produk itu yang utama. Yeah. Yang kedua berkaitan dengan knowledge lah hmm. maknanya dari segi business model, business plan agropuna itu sendiri yang perlu didedah dengan dengan business model yang yang workable, yang yeah. pra the pra the pragmatic yang boleh uh, direalisasikan untuk menjana pendapatan yang lumayan. Mm -hmm. Dan antara lain sekarang ni kalau kita tengok yang menjadi uh, cabaran kita juga adalah berkaitan dengan gig business lah. Yang tidak perlukan majikan, yang tidak perlukan pengalaman yang mereka ni nak buat secara freelancer dan sebagainya. Mm -hmm. Yang perlu dia dengan satu platform indagang untuk kita kawal dan supaya dia seiring dengan aspirasi eks dan dasar pertanian negara. Ya. Yeah. Okey, Okay, dan seterusnya saya ingat uh, antara cabaran yang sangat penting itulah bantuan kewangan lah. Mm. Untuk startup dan scale up macam saya katakan tadi kan. Ya. Yeah. Dan last sekali berkaitan dengan cabaran utama ni ialah networking. net, eh. net, uh, networking ni rangkaian dalam negara dan luar negara juga adalah perlu mm -hmm. supaya kita dapat bantu untuk uh, meningkatkan apa nama tu uh, taraf agropono muda ini kepada lebih tinggi lagi supaya ramai yang berminat yeah. untuk menceburi sektor ini. Hmm, jadi mungkin kita nak memastikan agar penglibatan mereka ini lebih uh, dimeriahkan uh, dan juga diimarahkan dengan pulangan yang mungkin setimpal ya, dengan betul. komitmen dan juga usaha yang diberikan hmm. serta bidang yang mungkin dianggap tidak glamour tetapi sebenarnya memberikan ruang pekerjaan betul. dan juga pulangan ya. yang, yang bagus juga ya. untuk golongan belia ini. Yang berbagai, tu uh, sebelum kita beralih kepada uh, perbincangan seterusnya, kita lihat di hadapan kita ini ada beberapa produk-produk ya yang juga dipasarkan. Jadi mungkin boleh dikonsumsi kongsikan berkenaan produk-produk yang dibawa dan juga dikongsikan bersama dengan kita ya. pada pagi ini Datuk? Ini adalah yang seperti yang sesedara tengok depan ini, itu minyak masak kopi 3 in 1, 2 in 1 ini adalah hasil-hasil daripada Uh, bantuan uh, kerajaan bantuan KPK untuk sendiri yeah. yang telah diberikan eh kepada uh, peladang mm. petani dan sebagainya untuk menghasilkan produk-produk ini melalui beberapa proseslah mm. melalui usahawan bimbingan melalui technical punya aspek kemudian dari segi machinery equipment dan dan sebagainya mm. dan ayanya uh, uh, berada di pasaran sekarang ni yeah. maknanya ready to eat ready to cook and ready to use mm. yang mana inilah yang sebenarnya menjadi selling point yeah. kita kepada orang muda yang kita telah mentransformkan pemikiran ini di mana pertanian itu adalah satu perniagaan dia, ini dia. Bukanlah pertanian ini adalah satu benda yang primitif, yang konservatif, yang yeah. di belakang rumah dan sebagainya, yang tidak menambahkan minat dan kata orang kecerungan langsung untuk berke, berkecimpung. Jadi dengan adanya produk, produk seperti ini, dia bukan saja mengalami pelibatan orang muda, tapi dapat meningkatkan ekonomi yeah. dan juga GDP growth kepada negara. Ya, yeah, jadi ini adalah antara produk-produk yang dihasilkan. Ya. Kita lihat produk-produk tempatan yang dihasilkan yeah. dan kita harapkan boleh dipasarkan sehingga ke pasaran yang lebih meluas. Jadi ini antara jurnal berjama dan juga produk-produk yang juga turut dipasarkan dan juga dibawa bersama dengan kita. Jadi sebagai penghujungnya yang berbagi Datuk, apakah mungkin hasrat pihak kementerian agar sektor agro makanan negara ini dapat diremajakan dan juga turut disokong secara sepenuhnya oleh golongan belia yang melihat ruang dan juga bidang ini boleh diberikan perhatian yang lebih menyeluruh. kita uh, hasrat kita ialah uh orang orang muda ni dia mempunyai bakat eh, ataupun yeah. talent dan bakat-bakat ni perlu kita congkel dan kita perlu kita dedahkan lagi khususnya di dalam bidang sektor yang dikatakan sebagai agrobase ni eh, yeah. di mana uh, makanan ini ataupun kita sebut sebagai keterjaminan makanan ni mm. dia mempunyai demand yang sangat konsisten yeah. dan demand itu dia akan berterusan dan tidak akan terpadam mm. jadi untuk kita melestarikan supaya uh, apa nama tu pengeluaran dan juga apa nama tu supply makanan ni dia apa terjamin dan semua orang dapat menikmati manfaat dia ya. jadi orang muda ni sangat digalakkan untuk Uh, ee ber, berkecimpung ataupun mencemburi di dalam agroponik muda pertanian ini di mana ianya sendiri akan beri manfaat kepada uh, apa itu sendiri dan juga ya. kepada rakyat kepada rakyat secara secara bersama. Hmm. Jadi saya merasakan bahawa ini adalah satu peluang yang sangat baik hmm. dan uh, sangat lumayan yang tidak boleh anak-anak uh, muda ini kesampingkan hmm. dan perlu untuk uh, apa melihat lagi uh, ataupun mengeksplor lagi secara lebih agresif yeah. bagi mendapatkan uh, manfaat dan kebaikan bersama antara rakyat dan juga agro pemuda itu sendiri. Okey. Dan uh, antara bidang yang menjanjikan pendapatan yang tinggi ya. Uh, contohnya kita lihat ya, uh, kita dapat hasil dan juga pendapatan daripada penerima anugerah peladang muda ya. Yeah. Yang mana dikatakan mendapat jumlah pendapatan yang yang kompetitif juga. Jadi terima kasih Yang berbagi Datuk atas perkongsian tersebut. Itu dia yang berbagi Datuk Dr Muhammad Hanif bin Hasan. Yeah. Uh, itu sebahagian industri makanan asas tani Kementerian pertanian dan keterjaminan makanan yang berpakai datuk nampaknya uh, penerbit saya dan juga rakan-rakan produsi SPM disebabkan mereka tidak berkesempatan untuk ke pasar jadi nasib baik ya pihak kementerian membawa jualan agromadani yeah. ke RTM pada pagi ini jadi memudahkan mereka untuk membeli ikan merah dan juga ikan siakap yang sudah lama diperhatikan oleh rakan-rakan penerbit kita tadi jadi kita terus saja bersama dengan Shu untuk melihat apakah antara yang menarik di jualan agromadani di foyer Wisma Berita Angkasa Puri dùm yep, xuống. Sure.